Masing-masing training eh. Hari biasa dia boleh training sebab orang tak ramai. Okay, macam tadi aku cakap, aku akan share pasal cara nak masuk corner dengan selamat dan paling laju. Okay. Okay, ni turn eh. Korang pulas, tak kisahlah mana-mana. Walaupun kat luar, tapi kat luar kena safety sikit lah. Kalau dalam track, korang boleh henjut kau-kau. Okay, so bila korang full throttle dengan speed, korang dah dapat entry lah, corner kan. So cara selamat, kalau contoh dekat luar, kita tak cerita dalam track eh, cerita kat luar. Ha, sebab kat luar kita tak nampak blind spot tu sebab banyak pokok kan, ataupun ada kereta depan kan. So cara masuk dia, korang nampak ya, corner tu entry dia korang tahu dekat mana korang punya best performance braking motor korang. Korang rasa boleh 50 meter sebelum masuk corner, korang boleh brake. Korang brake lah sambil buang gear lah. Mana satu, antara buang gear dulu ke brake dulu? Bagi aku jalan sekali dua-dua. So kat situ korang punya late braking memang kau-kau punya. Korang ada braking depan, korang ada braking belakang, and then korang ada engine braking. Dah sampai engine braking, korang dah nampak apex tu.
Okay, apex corner tu korang dah terus lean badan korang. Korang lean badan korang. Maksudnya korang ambil corner lah. Kalau orang pro, sambil lean sambil break. Mana yang tak biasa tu, tak payahlah. Memang risiko lah. Tayar depan akan slide ataupun tayar belakang akan slide. And then, korang semaksimum korang rolling motor korang. Apex tu korang rolling je motor korang semaksimum. Lepas daripada apex baru korang start open throttle pelan-pelan, jangan semengejut. Kita cerita kat luar bukan dalam track. Dalam track condition dia lain sikit. Itulah pengongsian aku, ada 3 benda: braking, entry, rolling. 3 benda ni macam aku cakap tadi. Entry tu korang masuk, first korang kena fokus dekat lap braking. Okay, lap braking yang kau-kaunya. Okay, and then korang entry, berapa laju korang masuk entry corner tu. Maksudnya time apex tu korang dah nampak, baru korang rolling sekau-kaunya. And okay, itu perkongsian aku. Itu perkongsian aku hari ni. Okay, kita layan nak tengok diorang macam mana main.